Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. NIC ataupun dikenali dengan Nurul Izzah Catering, Seri Berhad, ditubuhkan pada 2003. Tapi dulu dikenali sebagai Nurul Izzah Catering Enterprise. Now kita dah ubah 2011 kepada Nurul Izzah Catering Seri Berhad. Sudah menjangkau lebih kurang 14-15 tahun. Sejak saya retire from government, I start my business. I start dengan catering. Jadi sempena dengan nama anak saya, Nurul Izzah Fadilah. Kita start dengan 3 pekerja sebenarnya. Asalnya 2004, saya tukang masak dan satu pemandu. Sekarang kita ada lebih kurang 50 staff full time. Kita ada 9 department. Start daripada sales, HR, admin, kewangan, production, event, purchasing, store dan marketing. All full time. Local staff dan juga foreigners. Dan semua with permit. We sustain because we believe apa yang kita buat ni sebenarnya as a games. Sebenarnya kalau you fail because you tak ada training, tak ada coaching. And I see we have value. We have 7 value. Diligent, focus, honest, accountability, teamwork, hard work, and consistency. The 7 value and vision and mission. Sebab kita nourish customer. Sometimes you want face to face to your customer. And then you ada promotion, and then customer come to you at the wedding fair, and you can see customer face to face. You can discuss face to face. Customer aware dekat luar. Nurul Izzah akan masuk ni. Jom kahwin. And then di mana nak jumpa kita? Di Wangsa Walk atau di Mid Valley. Dan mereka akan datang. Sebab apa? Setiap orang memang berhajat untuk nak kahwin. Pesannya, how you call lah. Sama ada RM, number of customer, number of leads. Berapa dia punya impactnya, number RM, number of customer atau number of leads. Kita akan ukur di segi itu. Sebab bagi kami sebagai caterer, berapa lead yang boleh dapat. We focus terutamanya jom kahwin. Kita nak tengok berapa lead yang kita boleh bawa balik. 200, 500 lead. Sebab lead ni ada potensi untuk berkahwin. Not today, not tomorrow, not next week, not next month, maybe next year. Food testing day is impact hasil daripada our join dengan jom kahwin itu. Bila you buat business, not depend on luck, but your effort, your diligence. If you want to see your business grow, fast growing company, you have to focus to your business 80%. Sebab tu dalam business, satu-satu business, you have to do deeper. Not simply tengok buat, you buat. Orang murah, you bagi murah. Sebab business not about murah. Saya ucap terima kasih banyak kepada khususnya Jom Kahwin, dan saya harap Jom Kahwin ni boleh kekal dalam market dan berjaya sebagai satu organizer wedding festival yang berjaya. Jom Kahwin best. Ikutlah Jom Kahwin, festival akan datang ini. Terima kasih banyak.